Okey, baik. Kita dah sampai ke aktiviti seterusnya iaitu permainan kecil bagi kemahiran ketangkasan. Baiklah. Okay, di mana murid-murid akan diuji dengan jumlah lompatan dengan perbezaan masa iaitu 10 saat, 20 saat dan 30 saat. Baiklah. Okey, siapa lompatan yang paling banyak dikira sebagai pemenang. Jadi kita akan buat 3 pusinganlah. Pusingan Baiklah. Pertama 10 saat, kedua 20 saat dan ketiga 30 saat. Okey, baiklah. Sedia? Sedia cikgu. Cikgu Zaid, sedia. Abang Chris lawan dengan cikgu Zaid. Okey. Kiraan. Satu lompatan kira satu. Okey, saya kira dalam hati ya. Betul. Tak nak kacau kiraan cikgu. Nah. Jujur. Kena jujur. Memang baik. Jujur. Okey. Sedia. Lompat kuadran 10 second. 3 2 1. Okey, stop. Selesai. Pusingan pertama, lompat Gordon. 10 saat. Berapa, Chris? 1,500, cikgu. Eh, tak adalah. Gurau saja. 30. 30. Cikgu Zaid? 29. 29. Oh, maknanya untuk pusingan 10 saat menang. Dimenangi oleh Chris. Ya. Masih. Eh, jangan seronok dulu. Oh, ada dua lagi pusingan. Oh, lagi dua pusingan. Okey, okey. Pusingan kedua. 20 saat lompat kuadran. Okey. Mohon Cikgu Zaid. Cikgu Zaid. Okey, sedia. 20 saat lompat kuadran. 3, 2, 1. Oh, nampak laju. Dua-dua. Persaingan yang sengit. Cikgu Zaid cuba untuk mengatasi. Abang Chris. Okey, baik. Jujur, saya tahu penat. Saya tahu mengah. Tarik nafas dulu. Hembus. Tarik. Hembus. Berapa, Chris? 67. Betul? Betul. Jujur, okay. 67. 67. Cikgu? 68. 68. No. Nampak? Chris seronoklah dulu tadi. Yeah. Nampak? Cikgu Zaid mengatasi untuk pasangan kedua. Dah seri dah 68. Cikgu. Maksudnya okay. Seri. Satu sama. Okey, sekarang final round. Kita tengok final round. Ataupun pasangan terakhir. Ini winner takes all. 30 saat. 30 saat? 30 saat. Tarik nafas dulu. Okay. Kita bagi relax. Kita bagi tenang. Okey. Longgar-longgarkan apa yang patut. Okey. Sedia. Di petak yang... Okey, sedia. 30 saat. Lompat kuadran. 3, 2, 1. Nampak semakin meningkat ketangkasan Abang Chris dan Cikgu Zaid nampaknya. Berapalah agaknya ya? Okey, 10 saat lagi. Dua, satu. Baik. Jangan sebut dulu. Tarik nafas dulu. Bos. Okey. Chris, okey? Okey je, cikgu. Tak ada masalah. Okey. Tak apa. Saya faham. Tarik nafas lagi. Baik. Berapa, Chris? Okey. Dalam masa 30 saat tadi, Chris berjaya melompat sebanyak 102 kali. 102 lompatan Betul. Dalam masa 30 saat. Nampak? Okay. Berapa pula Cikgu Zaid? 102. 102? 102 juga. Serilah. Seri. Jadi dua-dua pun pemenang lah juga. Seri. Jadi markah pun dua sama. Tahniah bagi kedua-dua peserta. Baiklah Cikgu. Jadi apakah hadiahnya Cikgu? Hadiahnya seperti biasa 5 bintang untuk Chris dan 5 bintang untuk Cikgu Zaid. Yeay. Dan 5 bintang untuk murid-murid di rumah. Hebat. Kita bagi tepukan. Okey. Baiklah cikgu, seterusnya. Selesai. Dah selesai. 30 saat tadi, maka berakhirlah permainan kecil kita untuk kali ini. Okey.